Twin needle ni, okay, kita tengok tu, dia ada dua side yang berbeza, yang depan dan belakang. So kita pasangkan yang depan ni menghadap ke depan kita lah. Dia macam bulat sikit permukaan depan tu. Yang belakang ni kalau kita tengok dia macam nampak tak? Okay, dia lepih sikit ya. Ha, dia lepih sikit. So yang ini bahagian belakang lah. Yang macam ni. Dan ni bahagian depan. So bahagian depan ni menghadap kita. Okay. Pasangkan. Jom. Kita akan pasang jarum dekat bahagian ni. Ini dia punya pemegang, bahagian pemegang di bahagian skru pengetat jarum nanti, dan kita akan pasang jarum di sini. Kita pastikan bahagian belakang jarum tadi yang leper tu menghadap ke belakang, dan sehingga kepala, pasangkan sehingga kepala jarum tu yang paling atas tu sentuh dekat needle stopper yang bulat kecil ni kat sini. So ok, jom kita pasangkan. Ok, untuk memudahkan proses pasang jarum tu, saya nak bagi satu tips. Ok, dekat bahagian bawah tapak ni kan, ada bahagian lubang-lubang ni. Ada lubang-lubang ni. So, kalau kita pasang jarum, dan kalau nak elakkan jarum tu bila terjatuh dan tersangkut dekat bahagian lubang ni, kita letak sesuatu yang, kita letak lapik dekat bahagian bawah apa ni, tapak jahitan ni. Kita letaklah macam kertas ke, kain ke. So kita tutup dan senanglah kita nak pasang nanti. Okey, kita pasangkan jarum twin needle ni. Pastikan bahagian depan dia yang bulat menghadap kita, yang macam lepih sikit ni dia menghadap ke belakang lah. Okey, okey. Pasangkan. Masukkan sehingga kepala jarum tu sentuh dekat bahagian needle stopper yang saya cakap tadi. Okey. Kemudian, okey, lepas tu dengan menggunakan oval screwdriver ni, bahagian petak ni kan, kita ketatkan jarum tadi, bahagian clamp dia ni, bahagian pengetat dia ni, kita ketatkan supaya dia lebih kuat lah. Jarum tu terletak kat situ. Pusing kan? Ikut arah jap. Kita ketatkan. Okay.